cantik matahari ni. Bila orang susah saya tolong. Nanti esok lusa kalau saya susah, orang lain pula tolong saya. Mohon doa yang saya murah rezeki. Kenapa ya? Perempuan ni dah tumpahkan darah. Darah tu boleh berjangkit dan boleh bawa mati. Assalamualaikum. Nih, jom kita solat. Masuk waktu murah. Orang lelaki ni walaupun berserban, belum tentu nafsu dia pun berserban. Rasa ni ujung-ujung nanti bukan mati sebab penyakit. Masa orang macam tu lah. Saya minta maaf pun. Encik Tony, kami ni orang miskin tau lagi. Kami nak ke KL tu nak jumpa Encik Tony pun tak ada duit. Dan boleh jadi kamu membenci sesuatu, tetapi ia baik bagi kamu. Dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu, tetapi ia buruk bagi kamu. Darah yang puan terima datang daripada pesakit HIV positif. Selagi masih terbit matahari kat dunia ni, Mas, mak tak nak kamu putus harapan. Kami ni mas, ada apa-apa. Mas, diam, Mas! Mas! Dan hanya Allah yang mengetahui dan kamu tidak mengetahuinya. Surah Al-Baqarah ayat 216. Pernahkah kau bermimpi?